Demokrasi itu jadi alat untuk apa? Tujuan menjatuhkan mana-mana rejim pemerintah yang tak bersama dengan dia. Kebetulan pemerintah itu dilihat tak demokratik, dia kata dia nak bawa demokrasi. Tapi kalau pemerintah itu bersama dengan dia, walaupun raja mutlak ke, kerajaan tentera ke, dia tak buat apa-apa. Kita kena beza sebenarnya demokrasi yang diamalkan dalam Amerika yang Amerika bawa dengan yang Amerika bawa ke negara-negara lain terutamanya di Timur Tengah lah tapi sebenarnya ke seluruh dunia yang diamal di negara, -negara itu banyak unsur-unsur yang cuba untuk mengelakkan daripada pemimpin itu jadi diktator termasuklah eh, pelantikan ketua hakim dan sebagainya kemudian dia punya governor bank negara dia disebut sebagai federal reserve dan sebagainya itu yang menyebabkan dia tak boleh masuk campur dan sebagainya itu ada unsur-unsur yang menyebabkan pemimpin tak terlalu berkuasa itu unsur-unsur yang bagus tapi yang dibawa ke Timur Tengah sebenarnya model dia adalah model yang memihak kepada dia sebab dia bukan bawa demokrasi sungguh dia membawa sesuatu yang memihak kepada dia Saudi UAE dia tak bawa pula demokrasi sebab rapat dengan dia Ha? Qatar dia tak bawa demokrasi tapi negara lain dia buat demokrasi. Begitu juga dahulu Iran. Iran masa zaman Musaddiq dulu tahun 50-an dulu memang dah demokrasi tapi dijatuhkan, dipenaikkan raja, Syah Reza Pahlavi pasal apa? Pasal Musaddiq tidak bersama dengan dia memiliki negara kan minyak. Itu berlaku sama juga dengan apa yang berlaku di di Libya. Benda ni saya bahaskan dalam buku saya ni. Bagaimana kononnya dia nak bawa demokrasi di negara-negara di Iraq, di Libya, di Syria dan sebagainya. Tetapi bila berlaku sebaliknya kita ambil contoh dalam konteks Libya, dia membantu bersama dengan NATO menjatuhkan negara -negara. Gaddafi. Bila Gaddafi jatuh, naik kerajaan yang demokratik, sekarang ni pula sekutu utama dia Israel pergi sokong pula geng Gaddafi. Siapa dia? Khalifah Haftar. Khalifah Haftar ni dulu panglima tentera Gaddafi. Dia pula nak angkat Gaddafi yang tak demokratik jatuhkan kerajaan demokratik. Pasal apa? Bagi dia mana pemerintah yang memihak kepada dia. Walaupun negara tu lemah demokrasi dia, itu lebih baik untuk dia. Bukan dia betul-betul nak bawa, bawa demokrasi pun. Sama dalam kisah di Iraq. Dulu dibantu Saddam ketika mana Saddam nak perang dengan Iran. Jadi ha, saya catat dalam buku ni. Kemudian bila Saddam eh, dah tak bersama dengan dia, tidak memihak dengan dia, dia lawan pula Saddam, dia jatuhkan Saddam. Kemudian contoh satu lagi kita boleh tengok dekat Palestin sendiri. Pilihan raya 2006 di Palestin, Amerika sangat menggalakkan Hamas masuk dalam pilihan raya. Supaya Hamas ni boleh kendur daripada aktiviti persenjataan dia Dan Hamas setuju Bila bagi kesempatan mereka untuk duduk dalam ruang demokrasi Mereka boleh main peranan dalam demokrasi Maka mereka masuk pelah raya Dan dalam pelah raya itu Amerika hantar 100 orang lebih pemerhati yang duduk daripada awal sampai habis mengundi bukan hari mengundi saja daripada penamaan calon daripada kempen dan sebagainya 100 orang lebih EU pun hantar 100 orang lebih total dekat 300 orang dua badan ini mereka dan EU dan mereka memantau pelah raya itu dan mereka seronok Hamas menyertai pelah raya itu dan sampailah hari mengundi habis mengundi saja dua-dua pihak ini Amerika dan juga Kesatuan Eropah mengeluarkan kenyataan yang kita boleh google cari sampai hari ini ada dia mengatakan bahawa pilihan raya yang berlaku di Palestin 2006 itu adalah pilihan raya yang paling telus yang paling adil yang paling bersih di rantau Timur Tengah tu dia kata tiba-tiba beberapa hari berikutnya bila kiraan undi selesai diumumkan Hamas jadi pemenang dia lawan pula dengan pemenang dia kata kita tak tak boleh bagi kerjasama kepada Hamas sebab apa? sebab dia pengganas pula dah tadi orang tu masuk demokrasi Hang suruh Orang tu bergiat aktif dalam demokrasi Dia galakkan Bila orang tu menang secara demokrasi Dia tak setuju pula Dia arahkan sekatan Dia beritahu kepada Fatah Banyak kali dia tekan Fatah Jangan kerjasama untuk mereka bentuk kerajaan Akhir sekali terpaksa membentuk kerajaan bersendirian Itu yang berlaku Di Mesir orang tahu Walaupun ada pengundian Zaman uh, Hasri Mubarak Zaman Anwar Sadat Gadef, uh, Sebelum pada itu zaman Nasir dan sebagainya Orang tahulah bagaimana demokrasi dia Low quality demokrasi Low quality demokrasi Sebab apa? Sebab Parti pembangkangnya disekat eh, Banyak pemimpin pembangkang yang disumbat dalam penjara Bukan seribu, dua ribu Puluh ribu dalam penjara Kemudian media lagi lah tak saya cakap lah Memang dia tutup terus Dan kampung ini ketahui bahawa majoriti penduduknya Pembangkang dikepung supaya tak boleh keluar mengundi dan sebagainya Tu memang biasa di Mesir Tiba-tiba bila rakyat jatuhkan Hasil Mubarak Dia adakan pelahan raya Yang mereka juga hantar pemantau Pelahan raya tu mereka hantar pemantau Dan mereka katakan pelahan raya Mesir itu Masa mana Mursi menang itu adalah pelahan raya yang bersih Tapi bila Mursi naik Mereka tak setuju dengan Mursi Kemudian tentera guling mursi mereka tak bantu pun nak pertahankan apa yang disebut sebagai demokrasi tersebut walaupun era itu era yang disebut sebagai satu orang yang baiklah kononnya pemimpin demokrat Obama Obama tak pertahankan mursi bukan kerana individunya kerana demokrasinya dia tak pertahankan pun tu jadi punca dia bergaduh dengan Erdogan sebab Erdogan pergi jumpa Obama waktu tu suruh masuk campur pertahankan demokrasi. Dia tak nak pertahankan. Sebab apa? Sebab bagi dia naik mana-mana rejim yang undemokratik tetapi lebih menyebelahi dia, biar negara tu musnah. Walaupun demokrasi tadi punca untuk berlaku apa kita sebut sebagai demokratik yang unsur-unsurnya ada check and balance, unsur-unsurnya adalah kebebasan bersuara, tujuannya supaya negara tu kuat. Pemerintah tu memerintah dengan suara yang kuat. Pendapat-pendapat awam diterima, pendapat pelbagai pihak diterima Baru negara tu kuat Kerana dia membawa suara yang majoriti, dia kuat Dia kuat, kemudian dia terpaksa berintegriti sebab orang ada check and balance kepada dia Ada pembangkang, ada orang yang memantau apa yang dia buat Kemudian akan datang idea-idea yang baik untuk negara tu jadi kuat Itu sepatutnya negara tu kuat Tapi Amerika bukan nak negara tu kuat Demokrasi tu jadi alat untuk apa? Tujuan menjatuhkan mana-mana rejim, pemerintah yang tak bersama dengan dia. Kebetulan pemerintah itu dilihat tak demokratik, dia kata dia nak bawa demokrasi. Tapi kalau pemerintah tu bersama dengan dia, walaupun raja mutlak ke, kerajaan tentera ke, dia tak buat apa-apa. Sebab tu berlaku di Saudi, UAE, Qatar apa semua, tak ada masalah apa pun. Sebab apa? Sebab itu negara yang bagi mereka adalah berpihak kepada mereka. Jual demokrasi ni tak ikhlas. Termasuklah negara-negara barat bukan US saja. Sebab selama ni mereka cuba nak tunjuk kepada dunia mereka adalah guru demokrasi, guru hak asasi manusia, guru segala macam guru lah mereka lah kepalanya leader sebab mereka nak jadi leader, nak jadi leader, jadi cikgu lah, orang paling cerdik lah. Mereka nak ajar kat dunia. Tiba-tiba apa yang mereka buat dekat negara-negara lain selain daripada negara-negara barat adalah tindakan yang undemokratik. Apa yang mereka buat di Iraq? Mereka buat di Iraq, mereka serang Iraq tanpa mandat daripada PBB. Mana demokrasinya? Sepatutnya kena dapat mandat daripada PBB. PBB tak bagi mandat, mereka lakukan serangan. Itu dilakukan oleh Amerika, Britain dan negara-negara anggota NATO yang lain. Mana demokrasi dia? Kemudian dia pergi dekat sana pula. Dia mengatakan ada senjata pemusnah. Ada nuklear, ada itu, ada ini di, di Iraq. Sampai hari ini, dah 20 tahun lebih dah perang Iraq, tak jumpa pun senjata pemusnah. Dan diakui sendiri, memang tak ada pun. Mana demokrasinya di situ? mana asasi manusianya jadi benda tu guna alat saja nak jatuh ke orang tu kita kena faham orang yang berkiblat semata-mata kepada mereka kononnya nak perjuang ke demokrasi kena sedar benda ni ini adalah politik politik ini adalah bagaimana nak kembangkan kuasa bagaimana yang negara-negara besar ni nak jadi hegemoni dia nak expand dia punya power ha, nak lebih berkuasa nak lebih kaya dan sebagainya apa sahaja jalan dia guna kebetulan demokrasi yang terbaik pada era ini untuk jadi kerajaan dia guna yang itu tapi bila masuk ke negara-negara lain tak semestinya dibawa demokrasi yang ikhlas banyaknya dipergunakan saja yang mana yang membawa kepentingan kepada dia bukan nak bagi negara lain kuat pada dia tak ada negara yang nak negara lain kuat pada dia ni kita kena faham buku ini berbeza dengan buku-buku yang kita tulis sebelum ini yang tumpu secara sepenuhnya kepada Palestin kepada Israel atau bertumpu sepenuhnya kepada gerakan-gerakan politik yang ada dalam negara tersebut tapi buku ini dia pergi lebih luas eloklah kita berhenti daripada melihat kes yang berlaku di Timur Tengah ini secara runcit-runcit datang isu Syria kita komun dekat Syria datang isu Iran komun dekat Iran bahas dekat situ semua tujuan untuk lihat isu secara runcit-runcit ni bertujuan untuk pecah-pecahkan kita sebaliknya melihat isu secara keseluruhan melihat isu secara akar konflik tersebut dan kita ada penumpuan kepada siapa sepatutnya yang kita tentang dan siapa sepatutnya kita sama-sama perjuangkan itulah yang terkait kandung dalam buku ini tuan-tuan